Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillah fala mudilla lahu wa man yudlilhu fala hadiya lahu. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على محمد وعلى آل محمد اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم اللهم آمين. Alhamdulillah, syukrunillah. Pagi ini insya-Allah kita dapat meneruskan kuliah tadabbur tematik berdasarkan kepada buku Hidup Mengabdi, Hidup Berbakti. Siri ini adalah siri tadabbur berasaskan tajuk yang disebut sebagai tematik atau maudhu'i. Tuan-tuan puan-puan, semalam saya telah menyentuh tentang peranan Al-Quran yang sangat besar kepada kehidupan kita. Jadi pagi ini insya-Allah tuan-tuan yang memiliki buku boleh muka di halaman 50, muka surat 50. Di bawah tajuk kecil petunjuk yang memimpin manusia. Tuan-tuan dan puan, mari kita membaca surah yang selalu kita baca, iaitulah surah terakhir, surah 114. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Qul a'udzu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas. 3 ayat awal dari surah An-Nas. Katakanlah, aku berlindung diri kepada Rabb seluruh manusia, kepada Raja seluruh manusia, kepada Ilah seluruh manusia. Jadi di sini kalau kita melihat ketiga-tiga ayat awal dari surah An-Nas ini, Allah menjelaskan tentang dirinya. Maknanya Allah memerintah Nabi supaya berkata. Maknanya Nabi kena bagi tahu kepada kita semua bahawa berlindung dirilah kepada Allah. Beristi'azahlah kepada Allah. Kerana apa? Allah itu Rabb kepada seluruh manusia. Tuan-tuan dan puan, konsep Rabb, konsep rububiyah, tauhid rububiyah, iaitulah Allah itu pencipta, pemilik, dan dialah juga yang mengurus tadbir seluruh alam ciptaannya. Dia yang memerintah segala-galanya. Itu makna rububiyah Allah. Kemudian Allah menyebut yang dia juga adalah malikin nas, raja, penguasa kepada semua manusia. Dan pada ayat yang ketiga Allah menyebut bahawa dialah ilah. Ilah ni makna Rabb yang mesti kita abdikan diri kepadanya. Itulah dipanggil uluhiyah. Tauhid uluhiyah kita. Maknanya kita mengabdi diri kita, seluruh hidup kita kepada Allah. Atau kita beribadah kepadanya. Itulah maksud ilah tadi. Allah berkehendak supaya manusia mengamalkan seluruh isi Al-Quran untuk mengurus tadbir diri mereka, keluarga mereka, masyarakat dan negara, serta menguruskan seluruh alam ini. Jadi itulah maknanya kalau kita faham daripada ayat yang kita baca tadi, bahawa Allah itulah ilah kita yang kita abdikan diri, kita sembah, kita minta pertolongan. Seperti yang kita lafazkan, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Hanya sahaja kepada Engkau lah ya Allah
kami mengabdikan diri kami. Kami beribadat. Dan kepada engkau lah juga kami mohon pertolongan. Itu tauhid kita. Jadi kepada Allah sahaja. Jadi Allah telah menurunkan kepada kita Al-Quran. Maka Al-Quran itulah sepatutnya membimbing hidup kita secara pribadi, hidup kita secara keluarga, masyarakat, negara, hatta seluruh global ini. Seluruh dunia ini sepatutnya melalui melaksanakan seluruh perintah Al-Quran. Itulah sebabnya dikatakan bahawa Al-Quran itu petunjuk untuk seluruh manusia. Ketika Allah kata ati'ullah wa ati'ur rasul, taatlah kamu kepada Allah, taatlah kamu kepada Rasul. Ketaatan itu ialah taat kepada Al-Quran. Karena seluruh isi kandungan Al-Quran itu berupa perintah Allah. Dia ada dalam bentuk surahan, ada dalam bentuk larangan, ada dalam bentuk pemberitahuan, ada dalam bentuk ancaman dan berbagai-bagai. Itulah sifat Al-Quran itu. Jadi ketika kita taat kepada Al-Quran, bermakna kita taat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tuan-tuan dan puan, marilah kita membaca surah 24, surah An-Nur ayat 51. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. إنما كان قول المؤمنين إذا دعوا إلى الله ورسوله ليحكم بينهم أن يقولوا سمعنا وأطعنا وأولئك هم المفلحون. Sesungguhnya adalah perkataan yang diucapkan oleh orang-orang yang beriman ketika mereka diajak kepada kitab Allah dan sunnah Rasulnya supaya menjadi hakim memutuskan sesuatu di antara mereka, maka hanyalah kata-kata mereka ialah kami dengar dan kami patuh taat. Dan mereka itulah orang-orang yang beroleh kejayaan. Inilah prinsip dasar kita orang-orang beriman. Segala perintah Allah, bila kita dengar, bila diperdengarkan kepada kita, dibacakan kepada kita, apa respon kita? Sami'na wa ata'na. Kami dengar dan kami taat. Itulah pendirian kita orang-orang yang beriman. Segala perintah Al-Quran, baik perintah suruhan maupun perintah larangan, ketika kita dengar, kita mestilah merespon dengan berkata, Sami'na wa ata'na. Kami dengar dan kami taat. Itulah prinsip kita. Kemudian kita baca ayat yang berikutnya. وَمَنْ يُطَعِ اللَّهَ وَرَسُولَهُ وَيَخْشَ اللَّهَ وَيَتَّقْهِ فَأُولَئِكَ هُمُ الْفَائِزُونَ. Dan sesiapa yang mentaati Allah dan Rasul dan mereka takut melanggar perintah Allah, bertakwa, jaga diri dan terdedah kepada azab Allah, faulaika, maka mereka itulah humul faizun, mereka lah orang-orang yang memperolehi kemenangan. Jadi ayat yang berikut ni ayat setelah kita baca tadi ayat yang pertama. Ketika kita mendengar perintah Allah, maka kita kena berkata sami'na wa ata'na. Kemudian diikuti oleh ayat yang Allah kata wa may yuti'illaha wa rasulahu wa yakhshallaha wa yattaqhi fa ulaika humul faizun. Sesiapa yang taat patuh kepada Allah, mana perintah Al-Quran, taat patuh kepada Rasul, mana hadis-hadis Nabi, wa yakhsyallah, sedangkan dia dalam keadaan takut kepada Allah dan bertakwa, menjaga diri daripada melanggar segala perintah Allah, maka mereka itulah orang-orang yang beroleh kemenangan. Jadi di dalam ketaatan itu
kalau kita melihat ayat 52 tadi, ada perasaan takut dan juga ada perasaan taqwa. Jadi taqwa ini sebagian orang menterjemah sebagai rasa takut. Tetapi sebenarnya ia melebihi daripada rasa takut. Rasa takut itu ada, maknanya kita takut berbuat salah, takut melanggar perintah-perintah Allah. Tetapi yang lebih penting takwa itu ialah kita menjaga diri. Berhati-hati dalam segala urusan supaya kita tidak melanggar larangan Allah. Jadi ada elemen takut di situ. Tetapi tidak sebagaimana kita takutkan sesuatu. Seperti mana dalam hidup kita, kalau kita takutkan sesuatu, kita menghindar. Itu. Tetapi kita dengan Allah tidak. Kita takut, tapi kita mendekat diri kepada Allah. Lebih berdekat lagi, taqarrub lagi kepada Allah. Sebab orang yang bertakwa tu lagi tinggi takwanya, lagi dekat dia dengan Allah. Begitu berbeza dia. Jadi tuan-tuan dan puan diharap dapat memahami konsep takwa. Sekarang mari kita melihat pula ciri-ciri orang yang beriman. Ya. Kemudian, iaitulah orang-orang yang beriman kepada ayat-ayat Allah Al-Quran itu digambarkan oleh ayat yang akan kita baca ini, iaitu ayat dari surah Al-A'raf ayat 156, 157. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. والذين هم بآياتنا يؤمنون الذين يتبعون الرسول النبي الأمي الذي يجدونه مكتوبا عندهم في التوراة والإنجيل يأمرهم بالمعروف وينهاهم عن المنكر ويحل لهم الطيبات ويحرم عليهم الخبائث ويضع عنهم إصرهم والأغلال التي كانت عليهم فالذين آمنوا به وعزروه ونصروه واتبعوا النور الذي أنزل معه أولئك هم المفلحون. Dan orang-orang yang mereka itu beriman dengan ayat-ayat kami, iaitulah orang-orang yang mengikut Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nabi yang ummi, yang mereka dapati tertulis namanya dan sifatnya di dalam Taurat dan Injil yang ada di sisi mereka. Dia menyuruh mereka dengan perkara-perkara yang baik dan melarang mereka daripada melakukan perkara-perkara yang keji. Dan dia menghalalkan bagi mereka segala benda yang baik dan mengharamkan kepada mereka segala benda yang buruk. Dan dia juga menghapuskan dari mereka beban-beban dan belenggu-belenggu yang ada pada mereka. Maka orang-orang yang beriman kepadanya dan memuliakannya, juga menolongnya, serta mengikut nur, cahaya yang diturunkan kepadanya, iaitu Al-Quran. Mereka itulah orang-orang yang berjaya. Ayat ini panjang tuan-tuan dan puan. Nak menceritakan bahawa orang-orang yang beriman, tentang orang-orang yang beriman kepada ayat-ayat kami. Allah kata, iaitulah mereka yang mengikut Rasul. Jadi orang yang mengikut Nabi, Rasul yang ummi ini Allah khususkan kepada Nabi kita lah, Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan orang-orang yang sebelumnya, iaitu kalangan orang-orang yang memperolehi kitab Taurat dan Injil, mereka pernah mendengar tentang akan lahirnya seorang Rasul, Nabi akhir zaman. Jadi ketika mereka dapati Nabi SAW telah dilantik menjadi Rasul, maka mereka beriman. Dengan Al-Quran ini membawa syariat yang lebih sempurna. Jadi mungkin sebahagian daripada syariat-syariat sebelumnya ini termangsuh dengan
adanya Al-Quran. Bahawa mereka hendaklah mengikut Al-Quran. Yang mana didapati prinsip perintah-perintah Al-Quran itu ialah Allah memerintahkan supaya menyuruh melakukan yang baik, ma'ruf, dan mencegah daripada melakukan yang mungkar. Kemudian juga didapati prinsip Allah menghalalkan sesuatu yang baik dan mengharamkan sesuatu yang buruk, keji. Jadi itulah prinsip apa yang ada di dalam Al-Quran. Maka orang-orang yang beriman dengannya, yakni orang-orang yang beriman dengan Rasul, wa'azzaruhu wa nasaruh, kemudian orang yang beriman kepadanya, kemudian wa'azzaruh, memuliakan Nabi, kemudian menolongnya serta mengikut wattaba'un nural ladzi unzila ma'ah, iaitulah kitab Al-Quran yang diturunkan bersama dengan perutusan Nabi sallallahu alaihi wasallam itu. Maka mereka itu Allah sebut ulaika humul muflihun, mereka itu adalah golongan orang-orang yang berjaya. Jadi ciri-ciri orang-orang yang berjaya itu mestilah orang yang pertama mengikut Rasul, ya, kemudian melakukan amar ma'ruf nahi munkar. Jadi itu prinsip-prinsip orang-orang yang mengikut Nabi. Kemudian mereka itu menolong Nabi, ya. Kemudian memuliakannya. Itu juga ciri-ciri orang-orang yang beriman kepada kitab Allah. Sifat utama orang-orang yang beriman ialah taat patuh. Ingat baik-baik kita, prinsip dasar kita sebagai orang beriman ialah mestilah dia bersifat aslam. Aslam ni kita menjadikan diri kita Muslim. Jadi ciri-ciri Islam itu apa? Maknanya menyerah diri, tunduk, patuh, taat. Dia ada konsep taat tu. Jadi sebagai seorang Muslim, kita bersifat taat. Dan taat kita itulah taat secara total. Maknanya tidak ada soal jawab lagi. Ketika mana kita menerima perintah Allah, itulah yang disebut dalam surah Nur, ayat 51 yang kita baca awal-awal tadi. Ketika datangnya nak berhukum dengan perintah Allah, maka kita orang beriman ni akan berkata apa? Sami'na wa ata'na. Itulah prinsip ketaatan total dipanggil. Ketaatan yang tidak ada belah baginya. Jadi semua perintah Allah dianggap sebagai perintah yang mutlak. Ingat ya. Mana apa saja perintah Allah, tidak ada respon yang berkata no lagi. Mesti semuanya yes. Sami'na wa ata'na. Kami dengar, kami taat. Itulah prinsip kita orang-orang yang beriman. Mari kita baca satu ayat dari surah 6 ayat 14. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Qul inni umirtu an akuna awwala man aslam. Sesungguhnya aku diperintahkan supaya menjadi orang yang pertama-tama sekali menyerah diri kepada Allah. Maknanya apa? Menjadi Muslim ini, kita menjadi orang Islam ini kerana kita mendengar dan taat kepada perintah Allah. Sebab apa ingat ya? Maknanya kalimah ini menyebut umirtu, aku diperintahkan. Bukanlah makna kita ni saja-saja menjadi Muslim, tetapi kerana kita sedar bahawa Allah perintahkan kita menjadi Muslim. Jadi menjadi Muslim itu disebut sebagai aslam. Ingat perkataan. Kalimah ini adalah kalimah perbuatan. Menjadi Islam. Aslama. Itu kalimah dia. Aslama itu makna menjadi Islam. Sebab itulah ketika Allah memerintahkan Nabi Ibrahim, jadilah kamu seorang Muslim, Allah menggunakan kalimah aslim. Aslim. Sebab kalimah itu kalimah amar. Perintah.
Islamlah kamu. Maksud dia begitu. Jadi kita yang Islam ini disebut aslama. Mana dia telah menjadi Islam. Sebab itu jawapan Nabi Ibrahim ialah aslamtu. Aku telah menjadi Islam. Aku telah menjadi Muslim. Aku telah menyerah diri, tunduk patuh, taat kepadamu. Itulah makna dia. Jadi aslama itu makna begitu. Sebab itu dalam ayat ini disebut sebagai menyerah diri kepada Allah. Boleh menyerah diri kepada Allah, tunduk patuh kepada Allah pun iya. Itulah makna Islam tadi. Jadi kita yang menjadi Islam ni dalam tata bahasa Arab disebut aslama. Aslama. Aku menjadi Islam. Sebab tu Nabi Ibrahim menjawab katanya apa? Aslamtu. Itu fa'al madhi. Ya. Jadi tuan-tuan perempuan, itulah makna Islam, menyerah diri secara total kepada Allah. Patuh taat juga secara total kepada Allah. Maka kita pun apa saja perintah Allah, perintah yang ada di dalam Al-Quran, kita akan respon sebagai sami'na wa ata'na. Kami dengar ya Allah dan kami patuh taat. Jadi tuan-tuan perempuan, itulah pendirian kita sebagai orang-orang yang beriman. Dan kesedaran itu ialah kerana apa? Karena kita sedar bahawa Allah itulah Rabb. Rabb kita. Rabb seluruh alam. Mari kita baca surah Ali Imran ayat 51. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Innallaha rabbi wa rabbukum fa'buduh. Hadza siratum mustaqim. Sesungguhnya Allah itu Rabb aku dan Rabb kamu semua. Maka abdikanlah diri kamu kepadanya. Inilah dia jalan yang lurus. Jadi ayat ini tuan-tuan perempuan adalah ayat yang menceritakan itulah kalimah yang keluar dari mulut Nabi Isa alaihissalam. Jadi lihat, Nabi Isa berdakwah kepada kaumnya, mengajak mereka menyerah diri kepada Allah. Ikut Islam ini. Tetapi akhirnya umatnya sudah menyeleweng. Mereka mengangkat Nabi Isa itu pula sebagai satu dari tiga Tuhan. Itulah sesat dan kufurnya orang-orang Nasrani. Inilah kalimah. Nabi Isa mendakwah benda yang sama. Iaitu apa seruannya? Sesungguhnya Allah itu Rabb aku dan Rabb kamu semua, wahai Bani Israel. Fa'buduh, maka abdikanlah diri hanya kepadanya. Inilah jalan lurus. Kan disebut itu siratal mustaqim, jalan yang lurus. Hadza siratun mustaqimun. Inilah jalan yang lurus. Jadi siratul mustaqim itu jalan yang kita dok mohon. Satu itulah juga. Yang kita faham bahawa itulah Islam. Kemudian kita lihat bagaimana apakah respon kaumnya, iaitu kaum Bani Israel ketika Nabi Isa berdakwah kepada mereka. Kita baca ayat berikut. Qalal hawariyuna nahnu ansarullah amanna billah wa ashhad bi anna muslimun. Telah berkatalah hawariyun, iaitulah penyokong-penyokong Nabi Isa alaihissalam. Apa kata mereka? Nahnu ansarullah, kamilah yang akan menjadi penolong-penolong Allah. Bukanlah makna penolong Allah tu Allah lemah, tidak. Maknanya kita ni yang akan menyokong perjuangan dakwah Nabi Isa. Makna membawa agama Allah. Jadi mereka mengaku bahawa mereka lah yang akan menjadi penolong-penolong. Itu sebab disebut sebagai hawariyun. Jadi apa kata mereka? Amanna billah, kami telah beriman kepada Allah. Mana mereka beriman? Kemudian washhad, dan kami bersaksi bi anna, sesungguhnya adalah kami ini muslimun, orang-orang yang menyerah diri
tunduk patuh taat kepada Allah. Mana mereka mengaku mereka orang Muslim. Jadi tuan-tuan dan puan, sebab itulah bagaimana kita nak menghadapi orang-orang Kristian yang mendakwa bahawa Nabi Isa itu bawa ajaran Kristian. Tak mungkin. Sebab ni dalil. Yang pertama tadi ayat 51 kita baca, Allah menjelaskan bahawa dakwah Nabi Isa tu prinsip dia dasar dia nak bawa kepada suratun mustaqimun, itulah Islam. Kemudian ayat 52, pengikut-pengikutnya mendakwa bahawa mereka adalah penolong-penolong kepada Nabi Isa untuk menegakkan agama Allah. Mereka bersaksi apa? Mereka beriman kepada Allah. Pertama. Yang kedua, mereka bersaksi bahawa mereka adalah orang-orang Muslim. Itulah. Jadi tidak ada. Sebab itulah Nabi Isa, Nabi Musa, ajaran yang dia bawanya satu je. Islam. Sebab apa? Allah dah sebut dah. A'udzubillahi minasyaitanirrajim. Inna ad-dina 'indallahil Islam. Hanya satu saja din, cara hidup yang diredai Allah. Itulah Islam. Tidak ada yang lain. Jadi semua rasul sejak dari Nabi Adam sampai Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam bawa agama yang satu itu saja. Cuma orang Yahudi dakwaan mereka. Orang Nasrani dakwaan mereka. Mereka mengatakan Nabi Musa bawa agama ini. Nabi Isa. Itu dakwaan palsu yang Allah dah nafikan. Allah dah bantah di dalam Al-Quran. Jadi tuan-tuan dan puan, kita kena faham konsep ini. Sebab kalau tidak kita terpedaya dengan dakwaan orang-orang Kristian baik, orang-orang Yahudi baik. Ya. Jadi mereka masih nak beranggapan bahawa agama mereka benar. Tidak. Agama mereka agama sesat yang mereka cipta setelah mereka merubah ayat-ayat Taurat dan ayat-ayat Injil. Pendeta-pendeta mereka mencipta benda-benda baru yang tidak pernah diajar. Tak pernah diajar oleh Nabi-Nabi sebelumnya. Jadi dua ayat ini tuan-tuan dan puan, dari surah Ali Imran ayat 51-52, itulah senjata kita untuk menghadapi orang-orang Kristian. Jadi sebenarnya orang umat dahulu, umat Nabi Isa, mereka semua orang Muslim. Ayat ini dengan jelas. Mereka bersaksi bahawa mereka Muslimun. Apa lagi makna kalau tidak orang-orang Islam? Muslim itu adalah kalimah, panggilan kepada orang-orang yang sifat mereka menyerah diri kepada Allah, beriman kepada Allah, beriman kepada Rasul, kemudian kepada kitab yang Allah turunkan. Itulah dipanggil orang-orang yang menyerah diri, taat, patuh. Bahasa Arabnya Muslim. Kalau ramai, Muslimuna. Jadi tuan-tuan dan puan, dengan itu kita faham bahawa itulah konsep ya, yang yang menjelaskan apa makna Islam itu dan apa makna iman itu. Jadi Islam itu ialah tunduk patuh menyerah diri kepada Allah. Dengan dalam keadaan bagaimana? Keadaan penyerahan total. Maknanya sami'na wa ata'na. Kami dengar dan kami taat. Itulah prinsip orang-orang Muslim dan itulah juga prinsip orang-orang yang beriman. Sekadar itu tuan-tuan dan puan, kuliah kita pagi ini, InsyaAllah saya akan bagikan nota kuliah kita, iaitu ayat-ayat yang kita tadabbur pagi ini.
Tuan-tuan perempuan, sekadar itu dulu kuliah kita pagi ini. InsyaAllah bertemu lagi di besok hari. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma arhamna bil Qur'an waj'alhu lana imama wa nuran wa hudan wa rahmah. Allahumma zakirna minhum ma nusina وعلمنا منهما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار واجعله لنا حجة يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والحمد لله رب العالمين.